saca mi pedúa. He visto el sato. Eso, guasa. Kawan-kawan, nak dengar cerita tak? Duduk. Duduk. Mulanya macam ni. Pin. Ha, kami tengah main guli masa tu. Betul. Maghrib, cepat balik. Cepat. Tunggu. Ha, cepat. Masuk mandi. Lepas sembahyang mengaji. Dengan ini, saya mengisytiharkan bahawa esok bermulanya puasa. Kak Ros buka TV berapa tu? TV 9. Ha, bagus. Abah, esok dah mula puasa. Ha, korang berdua pun kena puasa. Puasa? Boleh. Puasa tu apa, Abah? Puasa tu, kita tak boleh makan, tak boleh minum dari pagi sampai petang. Faham? Ha, tak boleh makan? Matilah. Alah. Tak ada matinya. Kenapa kita kena puasa, Opa? Orang Islam wajib puasa. Tuhan suruh. Supaya kita tahu macam mana rasanya orang yang kelaparan. Tapi, Opa, kita kan kecil lagi. Yalah, kecil-kecil lah kena belajar puasa. Betul. Ha, malam ni tidur awal. Esok pagi kena bangun sahur. Sahur tu apa pula? Sahur tu pagi-pagi kita bangun. Kita makan. Kita minum. Nanti bolehlah tahan puasa. Dah. Habiskan makanan tu cepat. Ipin. Bangun sahur. Cepat bangun. Budak-budak ni agak simbah hari sekarang. Dah tu, Ros. Pergi siapkan makanan. Biar Opa uruskan diorang. Upin? Ipin? Bangun. Cepat bangun. Duduk. Kau ni, Ros. Tak baik buat ke adik-adik kau macam tu. Yelah, Opa. Makan kenyang-kenyang tau. Lepas tu kita baca niat. Macam mana nak niat? Baca bismillah tu. Bismillahirrahmanirrahim. Waktu tahu mawari an ada ipari syariah madonna hazisanat illahi ta'ala. Ha, tu baru sahur. Belum cerita pasal puasa.